Suatu ketika dulu, menjahit dianggap aktiviti yang hanya dilakukan golongan pertengahan atau berusia sahaja. Tetapi kini, semakin ramai wanita muda mengambil kelas jahitan kerana ingin menambah ilmu selain mencari wang sampingan. Lambakan jenama pakaian yang semakin berkembang luas menjadi satu titik permulaan cerah bagi mereka yang menawarkan perkhidmatan jahitan dalam kuantiti besar. Kita start daripada butik, iaitu butik saya sendiri. Kemudian saya sendiri ada pengalaman bermasalah dengan tukang jahit, di mana kebanyakan tukang jahit kita di Malaysia ni bukanlah kaum bumiputera lah. Kebanyakannya daripada kaum luar, daripada Malaysia. Kemudian saya telah ditipu oleh tukang jahit saya dan saya berazam untuk mempunyai satu kilang jahit pukal yang dipercayai, berkualiti dan dapat menghasilkan jenama-jenama yang terkemuka di Malaysia. Terkesan untuk membantu golongan yang mahu memulakan perniagaan, Duchess Tailor Service turut menawarkan khidmat rundingan bagi pelanggan memilih peraturan dan tata rajah tersendiri untuk menentukan hasil jahitan melalui pemilihan warna, bentuk, pattern dan sebagainya. Dalam usaha mengembangkan lagi perniagaan perkhidmatan jahitannya, Puan Aimi turut memberi ruang dan peluang bagi pelajar menimba ilmu serta pengalaman sebelum berada di dunia kerjaya sebenar. Bidang jahitan ada masa depan yang cerah, di mana kebanyakan lepasan universiti, lepasan kolej-kolej komuniti, IKBN, diorang tak ada satu tapak untuk diorang memperluaskan lagi bakat. Kebanyakannya diorang mempunyai idea-idea yang bagus. Kebanyakannya tak ada tempat untuk berada. Dan di sini kita kebanyakan mengambil selain pengalaman, kita juga memberi pengalaman kepada pelajar-pelajar lepasan kolej dan universiti lah. Melalui jahitan, penjahit bukan sahaja dapat mencari wang sampingan. Ia turut meluahkan kreativiti dan keunggulan daya cipta dalam menghasilkan fesyen yang memenuhi permintaan dan fesyen semasa.